Tan kejuaraan terulung negara. Allah Akbar. Diingat pakcik, ha, hanya bisa ni, di can ni. Apa Kadita? Eh sorry okay. Hello. Not my level okay. When the body suffers, your team is banning. Mana orang? Sekejap eh pakcik nak ni sekejap. Apa lagi? Korang ban lah, saya siap. Pakcik malah nak ban. Nanti dia menangis. Sekejap. Alright. Korang terima kasih korang. Jangan lupa korang daftar dekat situ. Daftar di situ. Okay. Kejap. Please pick a hero. Eh, subuh sebentar. Pakcik akan naikkan Kirito. The enemy is picking. Habis aku gang kalau Kirito dah masuk. Ah, ya Allah, terima kasihlah Hafiz Amin. Terima kasih tau Hafiz Amin. Hafiz Amin terbaiklah Hafiz Amin. Sekejap eh, pakcik nak ambil. Ni sekejap. Pakcik kat bawah ya. Kejap. Pakcik nak ambil yang pakcik punya ni. Eh, pakcik ke picking? Belum lagi. Sekejap ya korang, pakcik nak. Terima kasih tak korang. Eh, Raiden. Terima kasihlah Raiden. Raiden terbaiklah Raiden ni. Raiden, terima kasih Raiden. Sekejap kita nak buat skin tau. Giveaway skin sebentar lagi ya anak-anak. Kejap lagi tau giveaway skin. Sabar ya anak-anak. Pakcik tengah cari ni jap. OBS punya. Oh tak ada lah. Oh ya apa dia main ni. Kejap korang eh. Ah. Give away skin. I see lots of prey. The enemy is #. Pakci Kohai. Tapi pastikan korang dah pun share. Ban. Your team is banning. Ben Chang'in. Dan korang kena share tau. Right? Selena Gomez. Share. Dan giveaway skin. Ha, tu dia. Pakcik, ada masukkan grup boleh tak? Dah penuh. Okey, nanti pakcik akan kosongkan grup, okey? Don't worry. Discord pakcik handsome. Serius ah. Pakcik akan bermain ni. Okey. Allah hilang pula daripada buku bumi ni. Sekejap. Okay. Raiden, terima kasih, Syekh. Ya Allah, Arida, terima kasih. Kair, terima kasih. Pakcik umur berapa, bosku Iman? Pakcik 15 tahun, dek. Thank you, saya akan share. Banyak terima kasih, Akil Zuhdi. Terima kasih. Tadi tak nampak pun, Akil. Tak nampak pun kamu share. Kamu ni scam pakcik, eh. Terima kasih, korang. Kejap lagi tak akan buat. Skin apa? Skin biasa. Okay, saya bermain sekarang. Skin biasa lah, cok. Kalau skin legend tu, korang kalah lah pakcik dulu. Kalahkan pakcik dulu. Masalahnya, pakcik ni jarang dikalahkan. Itu yang pakcik rasa macam
Aduh, terpaksa kuat kendong korang. Tahu tak? Penat nak kendong korang, tahu tak? Andrea Jovine. Jovan. Ah. Terima kasih, Andrea. Kita akan melawan Kenshin Pakuito. Dan Akim memakai Roger di situ. Ban Taiping akan memakai Vivi. Riz akan memakai Povers, Vovis, Gatuk Kaca, Airu, Alma, manakala Esmeralda, Antiem, Franco, Riz, Kirito, Ling dan Saber dipakai Kirito. Dua beradik Kirito akan menemani pakcik. Pakcik akan kendong mereka berdua. Walau mereka hyper, tapi pakcik akan kendong mereka. Hai Alif Adodo, saya Alif Adodo. Terima kasih Abuza, Abuda. Terima kasih. Serius lah, serius lah cuman. Masalahnya tak ada orang nak kalahkan pakcik ni. Raiden, Raiden terima kasih jadi supporter pakcik. Raiden, nantikan datanglah rumah pakcik. Pakcik masakkan untuk Raiden. Raiden kan supporter pakcik yang pakcik sayang. Lama Raiden tak muncul. Tak boleh punya melawan. Ambil. Ni lari lah. Pakcik yang first blood ni cok. Mantap tak pakcik? Kan pakcik dah cakap. Pakcik dah cakap. Pakcik first blood, okay? Korang jangan main-main, okay? Nampak pakcik? Nampak? Taklah, aku terlupa nak angkat ni anak-anak ni. Ha, ambil, nampak? Nampak tak tu? Alah, pakcik balik sekejap. Mana dah habis, cok. Balik sekejap. First blood, KS. Hello. Hasil usul pakcik, okey? Mana ada KS, KS? Itu pakcik bantu mereka tu tak? Pakcik first blood, okey? Untuk bunuh yang pertama. Kenapa tak pakcik carry pasukan pakcik? Korang. Alah, boo. Drift hanya bisa coklat, boo. Drift coklat, boo. Toxic viewers. Pakcik ambil lah jap pakcik punya ni. Saya nak bantai orang je. Aku punya terkendala. Okay. Kat mana kita nak pergi ni, cok? Pergi mana? Jangan takut lawan je, lawan. Jangan takut lawan. Haa. Tengok sepatutnya pakcik lawan, cok. Iman, terima kasih. Hairan 56 je tengok live. Apa nak Hairan pula? Selalu 20 orang je hari ni. Ramailah 56. Hey, bro. Drift King coklat. Bro. Pakcik, saya dah share banyak. Mana kamu share? Tak nampak pun. Awal lagi ni. Elek, 50, cok. Ya Allah, kenapa skrin ni asyik rosak je, cok? Ya Allah. Bumpakan stack dulu. Banyak-banyak. Tarik, cok.
Tak ada cok. Allah. Lari cok, lari cok. Jap, jap, jap. Makan anak dulu. Ya Allah, mati dah cok. Apa pasal mati tu cok? Jap, jap. Balik, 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 balik. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Aku takut. Ha. Ingat apa aku punya? Ha, balik jap. Kenapa tak main Ome? Ini khas, ruangan khas Kuhai ya. Samsung Asdan. Rancangan ini sudah dibayar. 500 juta kepada pakcik. Pakcik tak masuk DC ke? Tak ada orang kat DC tu. Siapa yang anda masuk? Pakcik nak skin barat, skin timur pun pakcik bagi, bosku. Timur barat, selatan India semua pakcik bagi, tahu tak? Ha, dia ingat apa? Ha? Selamatkanlah, cok. Allah, silap pula. Ha, push. Push, push, push. Ha. Ui, lari, cok. Lari, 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 lari. Lari, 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 lari. Jangan cek pasal kat situ, cok. Tengok. Nampak tak di situ? Alan, dengar suara pakcik je. Hai? Natasha? Ada. Kejap eh. Pakcik nak bantai diorang kau-kau. Tunggu sekejap. Cepatlah cong nak bantai diorang ni. Apo? Allah, hilang pula. Kejap eh, hilang lagi. Kenapa hilang, cok? Ya Allah, apa dah jadi ni, cok? Cok, apa dah jadi ni? Aduh. Weh, siapa bagi pakcik tu? Mama Hafiz, terima kasih 20 star. Terima kasih Mama Hafiz. Mama Hafiz, terima kasih tau. Pakcik nak pin komen Mama Hafiz sekejap. Hafiz, terima kasih Mama Hafiz. Mama Hafiz, sedapnya nama kamu. Macam tu sekali kau. Ha. Duduk sini jap. Jom pergilah ke sana. Asyik menyorok dalam ni je. Bila nak dapatnya? Okay. Atas tolong-tolong kat atas. Tolong kat atas. Tolong Franco. Tolong Franco. Tengok pakcik tolong Franco je tak? Itulah dia. Ha, itulah dia. Ha. Mau lawan ini Sicilian ah. Ha. Malam ni tak scam Omi. Ai tak. Malam ni
Pakcik bekerja, cok, di bawah Kohai. Kohai menaja stream pakcik pada malam ini. Okay. Ya Allah, apa dah jadi, cok? Apa dah jadi, cok? Apa dah jadi diorang ni? Cik baliklah kejap. Dah habis mana, cok? Dah balik, dah habis mana? Dengan suara pakcik je. Eh, suara diorang kat mana? Pakcik tak buka Discord lah, cok. Nanti pakcik buka Discord. Sabar, ya. Hai, Drift King, mainlah lawan. Aduh. Marilah berborak. Okeylah, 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 kejap, kejap. Eh, nak berborak aja dah dua ni. Halo. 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 Tak dengarlah. Kejap, kejap, kejap. Pakcik tak setting suara pakcik ni jap. Kejap, kejap korang. Ya Allah. Ya eh korang, pakcik tengah fokus. Pakcik balik jap, nak tengok jap ni. Discord ni jap. Aduh, Discord ni masih nak berborak lah. Apalah. Itulah nak beranak lah. Apalah. Hey. Sekejap, sekejap, sekejap. Halo? Halo, dengar tak? Halo, halo, halo? Halo, halo, halo? Halo, halo, halo? Tak dengar lah. Halo, halo, halo? Halo, ye, saya. Yes. Rosak lah. Halo, halo, halo. Ah, dengar, dengar tak? Dengar tak? Dengar, dengar, dengar suara korang. Ya Allah. Dengar. Itulah. Pakcik dengar tak? Eh, Kenshin apa sal? Kenshin. Eh, kamu Kenshin tim pakcik ke tim lawan? Lawan. Ya Allah. Kenshin, kamu ni. Kenapa bagi pakcik senang-senang lawan? Macam senang je. Ya Allah, tengok, tengok ni. Habis musnah segala-gala impi. Ya Allah, ya Tuhan ku. It's very easy, cok. Kita kalah. Bukan kita kalah, cok. Eh, gila kau. Alamak, aku termasuk dalam jerangkap sama. Betul. Bau nak ngekalkan rekod kosong tak mati tadi. Lihat, ada kamera di sana. Eh? Jangan hook ni, tolonglah. Eh, mana Kenshin ni? Jom lah, 1v1. Aduh. Ui, betul nak main. Macam mana nak claim RM10 dalam kuat? Okey, korang ada kat situ, claim now. Nanti pakcik tunjukkan, ya. Nampak dah. Memanglah pakcik yang menang. Pakcik sambil buka Discord pun pakcik boleh. Ni, tadi pakcik tak perasan. Kalau tidak memang. Orang ke 120 ke daftar? Tak. Semua orang sehingga 1,200 dapat RM10. Korang daftarlah. Tip gigi cantik? Serius ke pakcik cantik gigi? Sebenarnya, tips gigi cantik, banyakkan cium orang. Itu je sebenarnya. Hei, Aizra cium siapa? Ciumlah siapa yang ada dekat sekeliling kita. Yang insan-insan Momo. Yang tersayang. Momo, nyanyau. Oyen. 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 Fahim. Fahim tu nama kucing pakcik baru. Nama? No. Ah, pakcik dapat. Dapat buff. Pakcik curi buff daripada si Kirito. Sakit. Aduh. Tengoklah pakcik. Nak dekat 200 dah. Mau tak sakit? Dah dengar dah suara Kirito. Mana dia? Sulung. Nak cium pakcik lah macam ni. Ya. Kalau cium pakcik tu double cantik lagi gigi dia. Itu yang kena cium pakcik banyak-banyak lah. Itulah, cok. Tapi nak cium pakcik ni tak sebarang orang, cok. Sebab hanya orang tertentu saja yang boleh MVP lawan pakcik ni. Lari pakcik. Ah, kejap pakcik tak boleh. Darah pejuang terlalu kuat. Banyakkan makan sup lidah lah pakcik.
Ui, gila lah sok lidah bagai. Wey, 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 wey. Wow, mati. Mati. Zarek, nama kucing pahit naik. Allah, oh, mati juga. Alah, tak sempat ke itu nak tolong pakcik. Umi ada dalam kucing nak pahit, dia pijak-pijak kucing give, tu. Give aku skin epic. Wah, terbaiklah. Baru pakcik nak bagi gift dekat si Drift King. Dah ada orang bagi skin kat dia, tak payahlah bagi lah. Entah. Drift King, betul. Awak dah ada orang bagi skin kat awak. Kita bagi kat orang lain. Okay. Kisah pula aku. Tak pula. Zaran, Zaran. Sulung. Sulung terbaik lah Sulung. Kan? Kenapa baik? Dia cakap kisah pula aku. Si Drift King ni dapat skin daripada mana tak? Dapat skin epic. Lepas tu elok lah pakcik baru nak bagi dia skin. Tapi dia dah dapat kat online, tak boleh lah dua kali dapat. Amazing. Dah share pakcik. Pakcik tahu tak betapa struggle je saya nak share. Yang pakcik bunuh orang. Eh, penipu gila pakcik. Saya je. Ni pakcik lagi tekor. Bro, adik tanya masuk pakcik dah free. Betul. Ya Allah, katuk kaca. Kenapa nak tipu pula pakcik ni nipu apanya? Kekikan ni mo. Pakcik bukan macam dulu cok. Saya patut komen tak nampak. Kenapa pula sikit ni mo? Cucu dia. Cucu sikit ni mo. Oh sikit sikit ni mo. Sikit ni mo pergi mana? End lah. Membawa dia. Tak lah end lah weh. Seksa dorang je. Kita tak nak lah seksa dorang. Kita ni bukannya jahat sangat. Tengok. Kita menang menang menang. Kita menang. Kan pakcik dah cakap. 31 kali dah pakcik menang. Straight. Dan TV je ajak kami main. Ajaklah kamu. Gerak dulu pakcik. Ya Allah Hafiz. Terima kasih. Pakcik silver. Tapi tak apalah. Pakcik ada kayu pakcik. Akif kayu. Akif kayu. Roger kayu cong. Hyper kayu. Kirito. Saya boleh masuk tak kalau MVP? MVP boleh masuk sebab Kirito dapat silver. Tapi point dia rendah. Tapi point, betul juga point. Point dia rendah. Kirito nampaknya dikekalkan. Dikekalkan. Kita tengok point ya. Masalahnya pakcik yang 7.0 pun tak ada orang 7.0 enemy. Kenapa ni? Tak pasal saya boleh masuk pakcik. Kalau tak cari tengok, tak kuasalah aku nak tengok. Kau je lah tengok. Ya Allah, terima kasihlah atas pujian tu. Siapa yang puji tu? Macam nak bagi skin legend terus? Ya, ya dia bagi. Skin daripada orang legend. Bukan skin legend tu.